Bekas Menteri Luar Anifah Aman membuat kejutan apabila muncul pada majlis ceramah Pakatan Harapan dihadiri pengerusinya yang juga Presiden PKR Anwar Ibrahim di Sempanggar malam tadi. Anifah yang juga Presiden Parti Cinta Sabah mengambil peluang untuk mendedahkan tawaran Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi terhadapnya sebagai balasan tidak bertanding di parlimen itu bagi memberi laluan kepada calon UMNO. Bagaimanapun, beliau tidak mahu tawaran berkenaan kerana berpegang kepada perjuangannya mengenai tuntutan hak Sabah, khususnya Perjanjian Malaysia 1963. Anifah berkata beliau sentiasa meminta MA63 dan tuntutan 40% hasil Sabah ditunaikan sepanjang berada dalam kerajaan sebelum ini kerana merasakan perkara itu penting untuk direalisasikan. Beliau berkata pengembalian hasil 40% kepada Sabah mampu memberi banyak peluang kepada rakyat negeri ini termasuk pekerjaan dan pembukaan industri kecil kepada beliau.